Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera, salam Malaysia Madani. Yang dihormati Dr. Mustafa bin Abdul Majid dari CDL Malaysia, tim technical dan peserta-peserta yang menghadiri sesi perkongsian pada petang ini. Baik, CGL has on online session siri ke-42 pada petang ini. Kita akan mendengar perkongsian daripada Cikgu Nur Hashimah Haniza dari SMK Intan Perdana, Fort Dixon, yang bertajuk Upmi dalam PDPC Sejarah. Okay, baik, sebelum itu saya akan bacakan sinopsis tajuk yang akan dibentangkan terlebih dahulu. Kaedah pengajaran guru merupakan elemen penting dalam menjamin keberkesanan pengajaran dan pemudahcaraan PDPC App memory, up me, dibangunkan untuk meningkatkan kefahaman dan pencapaian murid dalam mata pelajaran sejarah. Menerusi pengaplikasian APMI, me, murid lebih aktif dalam pembelajaran dan lebih berminat serta seronok untuk mempelajari mata pelajaran sejarah. Tanpa membuang masa, dengan segala hormatnya, dijemput Cik Nur Hashimah, Nur Hashimah Haniza untuk berkongsi apakah, apakah itu APMI dalam PDPC sejarah. Ya, terima kasih saudari moderator akan tugas Azira Ali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam Malaysia Madani, salam PDWIN Dogangoso, Mufakat Sejahtera #7K. Yang dihormati Dr. Mustafa Abdul Majid, tim-tim teknikal, rakan-rakan guru serta hadirin hadirat yang dihormati sekalian. Okey, untuk pembentangan pada peta ini, saya Nolashima Haniza akan membentangkan tajuk APMI dalam PDPC Sejarah. Sebelum kita pergi lebih lanjut tentang APMI, so saya ingin menghuraikan tentang subjek sejarah itu sendiri. Okay. Seperti mana yang kita semua sedia maklum. Sejarah itu sinonimnya dikaitkan dengan satu mata pelajaran yang membosankan ya ini tidak dikatakan oleh saya tapi juga disokong oleh para penyelidik luar ya seperti Kaviza pada tahun 2020 ya di mana menurut Kaviza pembelajaran sejarah yang berpusatkan guru dianggap sebagai satu pembelajaran yang membosankan tidak menarik juga tiada kreativiti jadi daripada sini pembelajaran pusat guru itu sendiri akan menyebabkan murid-murid merasa bosan dan tidak berminat untuk mempelajari sesuatu mata pelajaran ya. Dan daripada sini guru-guru di mana kita perlu mencari idea untuk menarik minat murid bagi mempelajari mata pelajaran yang kita ajar ya dalam konteks saya sendiri di mana saya sebagai seorang guru sejarah saya perlu mencari idea atau melakukan inovasi untuk menarik minat murid, ya di mana saya telah membangunkan APMI, -Me, ya APM -Me ini merupakan singkatan kepada APMemory di mana dalam APMI ini telah diintegrasikan elemen memori di, di menurut Abdullah Yeva pada tahun 2022 mengingati adalah satu pembelajaran di mana elemen memori itu adalah sangat penting dalam satu proses pembelajaran dan disebabkan itulah saya mengintegrasikan memori ataupun ingatan dalam pembangunan ABMI ini di mana dalam proses pembangunan ini uh, saya dan juga murid-murid berusaha untuk meningkatkan memori murid dalam topik ataupun Uh, topik yang kami usahakan iaitu topik dalam bab dua iaitu tahap sama air batu yang akan saya terangkan sebentar lagi apa isu atau masalah yang dihadapi oleh murid-murid. Selain itu, penggunaan AMI ini juga di dibangunkan ya kerana menurut Syazwani Abdul Talib, Kamaruzama Abdul Ghani dan Nur Azuki Yusuf pada tahun 2021, Penggunaan buku teks dalam PDP sejarah akan menyebabkan satu PDP itu menjadi kaku, kurang daya kreatif dan imajinatif. Okey, di mana mereka telah menyarankan guru-guru untuk mengaplikasikan kemahiran abad ke-21 ke dalam diri murid. Di mana mereka aplikasi kemahiran tersebut, pembelajaran adalah lebih berpusatkan murid. Ya, Guru-guru hanya sebagai fasilitator ataupun sebagai pembimbing kepada pembelajaran murid itu sendiri. Dan seterusnya, Kaviza juga pada tahun 2021 telah mencadangkan pengaplikasian kemahiran 4K dalam PDP Sejarah selaras dengan dasar pendidikan yang menekankan keperluan dan kepentingan penerapan pelajaran abad ke-21 dalam PDP Sejarah. So apakah yang dimaksudkan dengan kemahiran 4K tersebut ya? Okay, kemahiran 4K tersebut adalah yang pertama kemahiran komunikasi di mana ia merujuk kepada proses pertukaran maklumat daripada murid kepada murid yang lain. Ya, yeah. so daripada situ kita dapat lihat eh, pembelajaran pusatkan murid di mana murid bersama-sama dengan rakan murid Aktif dalam pembelajaran mereka. Okay, kemahiran yang kedua adalah kemahiran kritis yang merujuk kepada keupayaan murid untuk membuat penilaian mengenai sesuatu perkara. Daripada kemahiran ini saya membangunkan kami bersama dengan murid di mana murid membangunkan kami mereka sendiri berdasarkan masalah yang mereka hadapi. Dan yang ketiga adalah kemahiran kreativiti iaitu yang ia, merujuk kepada proses penghasilan sesuatu yang baharu berguna dan berkualiti ya. kemahiran ini merujuk kepada pembangunan agmi itu sendiri dan kemahiran yang terakhir adalah kemahiran kolaborasi iaitu merujuk kepada satu perkara yang dilakukan secara berkumpulan di mana semasa pembangunan agmi, murid-murid boleh berbincang dengan rakan-rakan mereka ya. ini kita katakan sebagai tiba-tiba dan seterusnya penggunaan agmi itu sendiri boleh dilaksanakan secara berkumpulan. Jadi kemahiran 4K ini telah diintegrasikan semasa pembangunan APMI selaras dengan pelaksanaan pembelajaran abad ke-21 yang berpusatkan murid manakala guru bertindak sebagai pembimbing. Okey, uh, ini seperti yang saya katakan tadi. Okey, untuk menarik minat murid khususnya bagi mata pelajaran sejarah Okay, saya telah membangunkan inovasi ini khusus untuk murid-murid tingkatan satu di SMK Intan Perdana. Kenapa tingkatan satu? bak kata pepatah, biarlah melentur bulu, biarlah dari rebungnya di mana minat untuk mempelajari sejarah itu telah ditekankan dari awal dan insya Allah semoga minat tersebut kekal sehingga murid-murid tersebut berada di tingkatan lima. Dan isu yang dihadapi semasa pembelajaran ya iaitu pada tahap zaman air batu di mana tahap ini ada empat meiosen, pliosen, pleistosen dan juga holosen okey jika kita dengar ada empat tahap huraiannya juga banyak bagi setiap tahap. Jadi, murid-murid menghadapi kesukaran untuk mengingati keempat-empat tahap tersebut. Ada tahap yang dapat diingat, ada juga tahap yang seterusnya tak dapat diingat. Begitu juga dengan ejaan ya, myosin, apeliosin, pestosin, juga terdapat kesalahan ejaan di mana murid-murid tertukar I dengan I dan seterusnya, murid-murid tidak dapat menghuraikan setiap tahap dengan betul ataupun dengan tepat. Daripada sini betul tak tolaknya intervensi iaitu pembangunan APMI di mana saya sebagai guru bangunkan APMI bersama dengan murid. Okey AKMI ini akan mempunyai ciri seperti visual di mana murid akan melakar sendiri gambar bagi setiap tahap Ataupun murid juga boleh ya mencari gambar daripada internet dan melekatkan gambar tersebut pada akmi mereka mengikut aktiviti masing-masing dan seterusnya saya akan membantu dan membimbing murid untuk menghuraikan setiap tahap tersebut berdasarkan kefahaman murid-murid itu. Saya akan bantu murid-murid memuraikan setiap tahap. Jadi kalau hadirin-hadirat sekalian tertanya-tanya macam mana bentuk admin ni? Admin ni uh, bentuknya seperti roda sifir di mana pada roda tersebut murid-murid boleh putarkan ya mengikut tahap yang mereka ingin baca atau tahap yang mereka ingin kuasai. Contohnya murid ingin ketahui tentang tahap meiosis. Jadi uh, murid dapat putarkan okey pada tahap meiosis dan seterusnya dapat bacalah apa yang terkandung pada tahap tersebut. So daripada sini pembacaan yang kerap dilakukan oleh murid seterusnya dapat meningkatkan memori mereka murid itu sendiri untuk mengingati setiap tahap dan seterusnya dapat memberi penerangan yang tepat mengenai setiap tahap zaman air batu. Seperti yang mana saya katakan tadi, pelaksanaan intervensi yang telah dilakukan ini adalah berpusatkan murid ya. Ini seperti yang tadi ke, disarankan pembelajaran abad ke-21. Okey, macam mana aktiviti ini digunakan? Soal ini seperti yang tuan-puan dapat lihat ya. Ad, dalam bentuk roda okey so dapat diputarkan ia boleh digunakan secara individu atau secara berpasangan dan juga boleh dilaksanakan secara berkumpulan bagi murid yang perlukan pembelajaran secara individu, okay, mereka boleh membacanya sendiri tetapi terdapat murid yang ingin melakukannya secara berpasangan atau berkumpulan mereka akan membuat sesi soal jawab ataupun kuis bersama dengan rakan mereka ya. ini sesuatu dapat membantu murid untuk mengingati setiap tahap tersebut dengan lebih baik lagi jadi pelaksanaan ini dilakukan di dalam bilik darjah dan seterusnya untuk pengetahuan tuan-tuan sekalian Akmi ini juga boleh digunakan di mana-mana saja pada bila-bila masa sahaja disebabkan oleh bentuknya yang kecil Kemudian ringan ya, boleh dibawa ke mana-mana saja. Jadi murid sementara tunggu ibu ayah di luar sekolah ha, boleh keluarkan akmi dan boleh kan soal jawab bersama dengan rakan-rakan mereka. Dan mereka juga mudah untuk bawa akmi ke mana-mana saja sebab ia ringan berbanding dengan membawa buku yang kita ketahui sangat beratlah. Ya, yeah. So, akmi ini seterusnya memberi impak kepada murid itu sendiri di mana daripada penggunaan yang berterusan Alhamdulillah dapat meningkatkan kefahaman murid dan seterusnya apabila kefahaman murid itu meningkat pencapaian murid itu juga meningkat ya, daripada ujian pemahatian yang telah saya laksanakan, sesi soal jawab, ujian post Alhamdulillah pencapaian meningkat dan murid dapat menyatakan setiap tahap sama air batu dengan tepat dan seterusnya dapat membuat penerangan ataupun huraian dengan lebih jelas, dengan lebih baik berbanding sebelum penggunaan ACMI. Ya, daripada gambar yang tuan pada pada di sini, ya, di mana murid ha, bersama dengan ACMI yang mereka bangunkan sendiri. Dan seterusnya, ia ya juga daripada pembangunan ACMI ini memberi impak kepada saya sendiri sebagai seorang guru dapat meningkatkan kemahiran saya dalam memberikan PDPC yang terbaik buat murid-murid khususnya murid-murid di SMK Intan Padana dan seterusnya dapat meningkatkan juga pengetahuan saya dalam melaksanakan PDPC yang bukan sahaja berkesan tetapi juga dapat memberi impak yang positif kepada murid-murid dalam mempelajari mata pelajaran sejarah. Dan seterusnya impak juga kepada organisasi di mana AMI ini telah disebar luas Manfaatnya di SMK Intan Perdana, saya telah kongsikan bersama dengan rakan-rakan guru di SMK Intan Perdana dan juga saya telah sebar luas tentang manfaat AMI ini di luar SMK Intan Perdana di mana pada tahun lepas saya telah berkongsikan kelebihan ataupun manfaat AMI ini di progresi amalan terbaik peringkat Port Alhamdulillah pada hari ini dapat saya baluas lagi tentang manfaat penggunaan AMI ini di peringkat negeri 9 dan seterusnya di peringkat kebangsaan. Ya, selain itu saya juga ingin menerangkan bahawa penggunaan AMI ini bukan sahaja khusus kepada mata pelajaran sejarah tetapi ia juga boleh diimplementasikan ataupun diaplikasikan kepada ada mata pelajaran yang lain ya contohnya seperti sains juga mengenai banyak fakta atau maklumat yang murid-murid perlu ingat daripada APMI ini guru-guru sains ataupun contohnya ya boleh bangunkan APMI dalam topik sains yang diajar ya daripada situ murid-murid boleh menggunakan APMI itu dalam pembelajaran mereka dan sekaligus saya dapat meningkatkan ingatan mereka, kefahaman mereka dan secepat pencapaian mereka dalam mata pelajaran. Jadi app ini adalah sangat-sangat mesra pengguna. Ya eh, seperti katakan ringan, mudah dibawa ke mana-mana saja, kecil ya, mudah untuk disimpan. Semua murid-murid boleh bangunkan sendiri app mereka sendiri dengan menggunakan bahan yang berkos rendah, bahan yang boleh didepati di persekutuan mereka contohnya guna kertas yang terpakai kemudian boleh menggunakan apa-apa sahaja yang mereka asalkan sesuai dengan pembelajaran mereka pada waktu tersebut dan secara rumusannya keberkesanan akmi dalam mata pelajaran sejarah khususnya bagi topik tahap zaman air batu yang telah saya laksanakan di SFK Tanpa dapat meningkatkan kefahaman dan juga pencapaian murid itu sendiri dan seterusnya intervensi sejarah ini alhamdulillah dapat disebar luas di seluruh Malaysia dan diharapkan dapat meningkatkan minat murid untuk mempelajari mata pelajaran sejarah kerana mata pelajaran sejarah ini merupakan uh, mata pelajaran wajib sama ada di peringkat sekolah rendah maupun di peringkat sekolah menengah dan di peringkat sekolah menengah ia merupakan satu mata pelajaran yang wajib lulus semasa murid uh, mengambil peperiksaan sejarah Malaysia. Jadi daripada awal Minat ini haruslah dipupuk supaya murid-murid lebih bersemangat, lebih berfikiran positif dan juga lebih ingin tahu tentang sejarah itu sendiri. Ya, Di mana guru-guru bolehlah bertindak sebagai facilitator untuk memimpin murid dalam pembelajaran mereka sendiri dan insya Allah admin ini juga akan dibuat pendambah di mana ia akan didigitalkan supaya ia boleh diakses dengan menggunakan telefon di mana-mana saja uh, pada bila-bila masa saja insya Allah okay, sekian saya, uh, sebelum saya akhiri penerangan atau pembentangan saya pada petang ini uh, saya ingin kongsikan video maklum balas yang saya terima daripada murid-murid tentang penggunaan APMI. Bagi saya APMI lebih menarik daripada buku teks kerana ia boleh meluatkan daya ingatan saya kepada fakta-fakta yang berkait tentang sejarah dan APMI juga senang dibawa ke mana-mana sahaja kerana saiznya yang kecil dan juga ringan hmm, APMI boleh uh, kita boleh membuat banyak aktiviti dengan APMI contohnya buat quiz soal jawab bersama rakan-rakan yang -rakan di dalam kelas. Apni juga lebih menyeronokkan berbanding buku teks kerana dengan Apni ni kita dapat lihat banyak ayat-ayat ringkas dan corak-corak dan gambar yang menarik. Dan ringan untuk dibawa ke mana-mana sahaja. Ini menyeronokkan Okey, itu sedikit perkongsian maklum balas daripada murid-murid uh, yang terlibat dalam penggunaan APMI di uh, sekolah SMK Intan Perdana. Okey, sekian saja dari saya saya serahkan semula kepada saudari moderator. Waalaikumsalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey baik aa uh, terima kasih Puan Hashimah atas perkongsian tadi. Okey kalau kita lihat aa uh, di ruangan komen ada cikgu ada peserta yang bertanya cara nak buat akmi. Aa cara buat akmi bagaimana? Okey okey terima kasih aa uh, pekerja tugas Aziza Adib. Okey untuk rakan guru yang bertanya so akmi ini boleh dibangunkan dengan menggunakan kertas ya saya tunjuk eh. Ini sebahagian hasil daripada murid-murid uh, saya. Cuba dapat lihat ke semua. Okey ini akmi yang dibangunkan di mana uh, ia berbentuk seperti roda. Pada bahagian depan ini Okey, oleh sebab ini adalah tahap zaman air batu Jadi gambar-gambar yang diletakkan di bahagian hadapan Adalah merujuk kepada apakah ciri-ciri hidupan yang hidup pada tahap tersebut ya. Jadi murid boleh melukis ataupun boleh mencari gambar-gambar ini di internet Sesuai dengan uh, tahap yang mereka ingin huraikan Contoh tahap mewasa apa yang berlaku, tahap PSOSEN dan juga HOLOSEN. So daripada sini pada bahagian hadapan ini ya boleh dipotong okey nampak boleh dipotong satu bahagian. Aa, jadi bahagian ini kita akan aa, putarkan semasa penggunaan ACME. Contohnya aa, ingin ketahui lebih lanjut tentang zaman HOLOSEN. Ha, jadi putarkan pada zaman Holocene Okey, di situ ada huraian tentang zaman Holocene itu Apakah yang berlaku pada zaman itu Okey, ciri-ciri hidupan pada masa tersebut Jadi murid boleh menggunakan ARMI ini ha, Seperti yang saya nyatakan tadi Sama ada secara individu Secara berpasangan atau berkumpulan Kalau secara berpasangan atau berkumpulan Boleh melakukan sesi soal jawablah Dengan rakan-rakan murid So, daripada sini ha, Okey, ha, so ARMI ini Aa, bukan sahaja untuk topik tahap sama air batu tapi boleh juga untuk topik-topik dalam sukatan mata pelajaran sejarah tingkatan satu yang mengenungi banyak input atau maklumat yang perlu murid ingati juga boleh diaplikasikan untuk tingkatan 2, 3, 4 dan 5 juga macam saya nyatakan tadi aa, bukan sahaja untuk mata pelajaran sejarah tapi juga boleh diaplikasikan untuk mata pelajaran yang mempunyai banyak informasi seperti mata pelajaran sains mereka agama Islam dan sebagainya jadi aa, konsepnya sama seperti roda sifir di mana murid boleh menggunakannya pada bila-bila masa sahaja aa, di mana-mana putarkan -mana, okay? sahaja roda tersebut Adakah um, menjawab pertanyaan rakan guru seperti tadi? Baik, terima kasih Cikgu Nur Hashimah atas penjelasan macam mana cara nak menggunakan APMI tadi. Um, saya rasa kita sudah pun berada pada uh, slot yang terakhir. Okey, sudah selesai sesi pembentangan dan perkongsian oleh Cikgu Nur Hashimah. Betul ke okay, Cikgu? Cuma dah selesai semua kan? Ya, yeah, Alhamdulillah. So in case kalau ada sebarang pertanyaan di mana ada rakan-rakan guru yang ingin tahu lebih lanjut tentang ACME uh, boleh menghubungi saya di talian 019 493 6308 uh, sebelum situ saya akan membantulah rakan-rakan guru untuk membangunkan admin rakan-rakan guru yang selanjutnya lah. Okey, terima kasih. Okey baik sudah menjawab cikgu uh, peserta yang bertanya tu pun dah respon katanya dia oh, macam roda dan dia ucapkan terima kasih lah kepada cikgu Nong Hashimah uh, Bu tak payah bacakan sekali lagi nombor telefon untuk kita type di ruangan komen Okey boleh Telefon 19 Baik 493 uh -huh. 6308 Okey saya ulang balik 019 493 493 6308 betul? Ya betul. betul. Baik terima kasih cikgu. Uh, tanya Cikgu Nur Hashim Mahaniza. Semoga perkongsian oleh cikgu uh, pada petang ini dapat membantu para guru terutamanya guru-guru mata pelajaran sejarah dalam meningkatkan tahap PDPC segalipus-segalipus eh uh, meningkatkan kejayaan kepada semua pelajar lah. Maka berakhirlah sudah sesi pembentangan CDL Hands-on session, online session, session siri ke-42 pada petang ini. Mm. Jadi saya akhiri um, sesi pembentangan kita pada petang ini dengan sangkat pantun. Alamak, tak apa pantun ni sebenarnya. Ni. Di atas dahan borong tempua melihat urusan tepi perigi. Salam perpisahan untuk semua di lain masa bersua lagi. Terima kasih semua yang sudah hadir pada petang ini. Terima kasih. Uh, ambil gambar dulu, Cik Razli dah. Okey. Uh, saya ambil gambar lah. Okay, semua boleh ready. Satu, dua, tiga. And sebentar lagi saya akan kongsikan poster pada minggu depan. Selepas ini baru saya, share, saya akan sharekan link kehadiran.